أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أمامي بنون pergi bersiap. Baik ayah. Mari kita solat bersama. Along, cepatlah sikit. Amani nak ambil wuduk ni. Sekejap ya Amani, Along nak gosok gigi ni. Eh, kenapa Along nak gosok gigi? Rasulullah mengalakkan kita menggosok gigi sebelum solat. Hehe, baiklah Along. Mulai hari ini, Amani akan gosok gigi sebelum solat. Alah, Amani, cepat sikit. Baik lengahkan waktu solat. Baik, Mama. Kami datang ni.